Inilah contoh yang berhormat daripada Sabah, tak macam Kinabalu Tangan tadi. Sebenarnya bukan peruntukan JPM je, peruntukan jasa yang mengarut itu baik bagi beli 80 juta, baik kita bagi pada penoleh getah dan sebagainya. Jadi inilah masalah kepada kerajaan yang sekarang ni. Sepang, sepang, mohon sikit. Saya ni 1 minit je. Boleh sepang? Siapa? 30 minit. 30 saat. Sekejap. Kuala Selangor, Kuala Selangor. Speaker, kau minta tambah nanti mungkin 1 minit. Sepang. Sepang, sedangkan sepang, ya, dalam kepala, di bawah kepala 00518, program pembangunan kepakaran sumber manusia sepang hanya diperuntukkan 200,000. Sementara menaik taraf pejabat kementerian, perusahaan dan perdagangan dan komoditi diperuntukkan 23 juta sepang. Di mana letaknya prioriti? Menteri ini menteri yang dikatakan daripada parti agama, tetapi meletakkan prioriti takdim ahammu minal muhim, meletakkan yang lebih penting daripada yang dianggap penting sepang. Mana Sabah ke ni? Okay. Terima kasih kepada sahabat saya Wabi Kuala Selangor. Sebab itulah inilah masalahnya. Ini kata orang tu dilema orang-orang agama. Tadi pun yang berhormat daripada Bukit Gelugur pun bekas hakim mahkamah syariah tapi penipu. Jadi inilah masalah.